Welcome to my channel. Badan Perundangan Negeri terdiri daripada dua komponen, yaitu Ketua Negeri dan Dewan Undangan Negeri, DUN. Di Malaysia, terdapat 13 buah Badan Perundangan Negeri, yaitu di semua negeri kecuali wilayah-wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Raja atau Sultan atau Yang di-Pertuan Besar atau Yang di-Pertuan Negeri merupakan komponen Badan Perundangan Negeri tetapi tidak mengambil bahagian dalam persidangan Dewan Undangan Negeri. Tugas-tugas Raja, Sultan, Yang di-Pertuan Besar atau Yang di-Pertuan Negeri dalam Badan Perundangan Negeri merangkumi, merasmikan dan memberikan titah diraja atau ucapan ketika pembukaan rasmi penggal Dewan Undangan Negeri. Selain itu, memanggil persidangan Dewan Undangan Negeri dan tidak boleh membiarkan tempoh antara persidangan melebihi 6 bulan. Seterusnya, menangguhkan persidangan Dewan Undangan Negeri dan membubarkan Dewan Undangan Negeri. Fungsi Dewan Undangan Negeri ialah untuk mengadakan forum untuk membahaskan dasar-dasar kerajaan negeri dan hal-hal rakyat negeri. Seterusnya, membahaskan titah ucapan diraja, belanjawan negeri dan rang undang-undang. Seterusnya, meluluskan atau menolak sebarang rang undang-undang. Akhir sekali, meminda undang-undang negeri atau perlembagaan negeri. Keistimewaan Dewan Undangan Negeri. Sebarang prosiding dalam Dewan Undangan Negeri tidak boleh dipersoalkan dalam mahkamah. Selain itu, ahli Dewan Undangan Negeri tidak boleh didakwa atas apa-apa yang dikatakannya dan pengundian yang dibuatnya dalam Dewan Undangan Negeri. Seseorang tidak boleh didakwa hanya kerana menyiarkan liputan persidangan Dewan Undangan Negeri. Keanggotaan ahli Dewan Undangan Negeri. Terdapat 8 kelayakan anggota ahli Dewan Undangan Negeri. Yang pertama ialah bukan seorang muflis. Yang kedua ialah berumur 21 tahun atau lebih dan merupakan warga negara Malaysia. Yang ketiga ialah bermastautin di negeri berkenaan. Yang keempat ialah mewakili parti politik tertentu atau menjadi calon bebas. Yang kelima ialah tidak pernah didenda RM2,000 atau lebih. Yang keenam ialah tidak pernah dipenjarakan melebihi setahun. Yang ketujuh ialah tidak memegang jawatan berpendapatan atau bergaji. Dan yang terakhir ialah sempurna akal. Ahli Dewan Undangan Negeri mestilah menang dalam pilihan raya kawasan Dewan Undangan Negeri. Pada masa yang sama boleh menjadi ahli Dewan Rakyat jika menang dalam pilihan raya parlimen atau boleh menjadi ahli Dewan Negara jika dilantik ke Dewan Negara. Selain itu, mengangkat sumpah memegang jawatan ahli Dewan Undangan Negeri. Seterusnya, menghantar penyata akaun perbelanjaan kempen pilihan raya kepada Suruhanjaya Pilihan Raya dalam tempoh 30 hari. Perbelanjaan seseorang ahli Dewan Undangan Negeri tidak boleh melebihi RM100,000. Bukan itu sahaja, tidak memperoleh kewarganegaraan asing, tidak berhak mengundi di negara asing. Dan yang terakhir ialah, dilarang bertanding dalam kawasan Dewan Undangan Negerinya selama 5 tahun sekiranya meletak jawatan. Berikut merupakan prosedur penggubalan undang-undang dalam Dewan Undangan Negeri. Yang pertama, draft rang undang-undang atau dokumen usul disediakan oleh penasihat undang-undang negeri. Kedua, kelulusan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri atau Kabinet. Yang ketiga, bacaan pertama. Seterusnya, bacaan kedua, kelulusan Dewan Sekamar atau Dewan Tunggal. Seterusnya, peringkat jawatan kuasa. Seterusnya, bacaan ketiga, kelulusan Dewan Sekamar atau Dewan Tunggal. Seterusnya, perkenan Yang di-Pertua Sultan atau Negeri. Dan yang terakhir, ordinan atau enakmen berkuat kuasa. Semua rang undang-undang terlebih dahulu diserahkan kepada setiausaha Dewan Undangan Negeri.
setia usaha, Dewan bertanggung jawab mencetak dan mengedarkan salinan draft undang-undang. Bagian terakhir dalam sistem perundangan Malaysia, DUN, adalah tahap-tahap penggubalan undang-undang di Dewan Negeri. Yang pertama, bacaan pertama. Bacaan pertama mengandungi hanya satu formaliti, Ketua Menteri atau Menteri Besar atau Ahli Exco akan membacakan tajuk rang undang-undang dan tidak ada perbahasan. Yang kedua, bacaan kedua. Bacaan kedua merupakan peringkat paling penting dan akan dibahaskan dengan mendalam dan menyeluruh. Undian sama ada menolak atau menerima sesuatu rang undang-undang itu akan dibuat. Jika perlu dan dipersetujui, Dewan akan menyerahkan kepada peringkat jawatan kuasa. Yang ketiga, peringkat jawatan kuasa. Rang undang-undang akan dirujuk kepada jawatan kuasa khas atau jawatan kuasa seluruh Dewan. Rang undang-undang akan dibahas dengan lebih terperinci dan peringkat jawatan kuasa berhak mengubah suai atau memindah rang undang-undang. Seterusnya, bacaan ketiga. Bacaan ketiga akan dibahaskan sekali lagi jika perlu dan mengundi sekali lagi untuk meluluskan rang undang-undang. Yang kelima, perkenan raja atau sultan atau yang dipertuan besar atau yang dipertuan negeri. Mereka harus memberi perkenannya dan undang-undang itu akan dianggap lulus selepas 30 hari dibentangkan kepada mereka. Yang dipertuan negeri tidak berhak menangguh atau menolak sebarang undang-undang. Yang terakhir, peringkat diwartakan. Enakmen atau ordinan di Sarawak dicetak dan dimasukkan ke dalam warta kerajaan. Tarik penguat kuasaan biasanya pada hari enakmen atau ordinan itu diwartakan. Namun, boleh dilaksanakan mengikut tarik yang ditetapkan. Info tambahan, yang pertama, akta. Akta merupakan undang-undang yang diluluskan oleh Parlimen selepas tahun 1959 sehingga kini. Yang kedua, ordinan. Ordinan merupakan undang-undang yang diluluskan oleh Parlimen dari tahun 1948 hingga tahun 1959. Ordinan merupakan undang-undang persekutuan yang diluluskan oleh Yang Dipertuan Agong semasa darurat dan undang-undang yang diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri Sabah dan Sarawak. Yang ketiga, enakmen. Enakmen merupakan undang-undang yang diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri bagi negeri-negeri di Semenanjung. Yang terakhir, perundangan kecil. Perundangan kecil merupakan apa-apa peraturan, peristirahan, kaedah, perintah, atau surat lain yang diperbuat mengikut mana-mana ordinan, enakmen, atau kuasa sah yang lain dan mempunyai kuat kuasa perundangan.